Eh, semangat ini yang kita mau. So, tadi kita dah bersalsa kan? Kali ni Alia nak lari tema sikit boleh tak? Lagu dangdut boleh? Tak dengar lah, boleh ke tak? Yeah, okay. So, lagu ni pernah dipopularkan oleh Ram Lah Ram. Alia pasti semua tahu lagu ni. So, terima lah dari saya.